Jangan lupa like, share dan subscribe Napi Dola. Sampai bertemu dalam infotip YouTube Napi Dola. Okay. Ini ada kereta, tapi bukan nak cerita pasal engine kereta, pasal cara nak modify kereta. Tapi nak cerita pasal bagaimana ingin membuang bau-bau yang busuk, kebab. Bau susu masam ataupun bau durian ataupun berbagai-bagai bau dalam kereta. Okay. Untuk menyelesaikan masalah tersebut, apakah kita ambil beli pewangi? Lalu kita gantung saja dia di sini. Gantung pewangi di sini, ya. Gantung dia kena ikat dulu. Okey. Kita beli pewangi, lalu kita gantung dan masalah bau itu selesai. Ataupun kita beli spray pewangi, kita ke spray dan masalah itu selesai. Tapi sebenarnya cara itu tidak efektif. Cara yang paling efektif untuk membuang bau-bau yang ada di dalam, bau busuk yang ada dalam kereta, adalah dengan menetralkan dulu bau-bau tersebut. Okay. Ini ada saya, ada bahan-bahan dan untuk infotip saya bagaimana untuk menetralkan dulu, menetralkan bau-bau yang busuk, bau susu masam, bau durian, bau apa dan sebagai-bagai bau dalam kereta. Okay. Kita tunjuk dari dekat bahan-bahan yang saya nak gunakan. Okay. Ini arang kayu. Ini daun pandan yang telah saya racik. Okey. Ini daun limau nipis. Limau. Okey. Ini teh. Serbuk teh. Ini daun pandan. Okey. Kita letak balik di sini. Tadi saya dah tunjuk, ini arang kayu. Ini betul-betul arang kayu, tak tipu punya arang kayu. Ini siap. Ada kayu je lagi, ada paku lagi. Okey, ini daun pandan. Limau nipis. Ini serbuk teh. Okey, saya mulakan dulu dengan daun pandan. Ini daun pandan yang telah saya racik. Okey, bagaimana kita nak buat ni? Ini yang telah saya racik tadi. Kita racikkan dulu daun pandan. Kita racikkan dulu daun pandan. Racikkan dulu daun pandan dia. Racik-racik. Halus-halus daun pandan dia. Racik baik-baikkan tangan. Okey. Racik lagi. Oh, laju tengok saya buat. Okey, kita racikkan gunting lah. Gunting ke daun pandan. Duduk, kita ambil daun pandan. Letak kat atas dashboard. Ataupun kat bawah. Sudah. Masalah neutralkan bau selesai. Ataupun kalau kita tak nak guna bakul, bakul ni tak cantik kuning. Okey. Kita isi dalam bekas pensel. Bekas pensel, masukkan dalam bekas pensel. Okey. Masukkan dalam bekas pensel. Tutup. Dah. Tercampak aja ke belakang. Dah selesai. Untuk menetralkan masalah bau-bau. Ataupun kalau kita tak nak. Tu. Okey. Lepas itu kita nak gantung bagi cantik. Okey. Kita ambil. Okey. Kita ambil daun pandan. Daun pandan ni. Cantik sikit lah. Bakul colour. Okey. Isikan dalam bakul ni. Letak kat bawah. Kat atas dashboard. Jadi perhiasan.
Okey. Ataupun kalau kita tak nak, kita nak gantung. Nak gantung. Bagi cantik sikit kita nak gantung. Okey. Kita ikat sini. Saya potong sini. Ini span mandian. Saya potong. Ambil daun pandan. Saya isi dalam dia. Isi dalam dia. Okey. Isi dalam bagi penuh. Okey, isi dalam lagi penuh. Okey, boleh. Saya ikat dia di sini. Saya ikat. Ikat kemudian saya kalau nak cantik pakai bekas yang lagi cantik lagi cantik lagi lawa. Okey, dah siap, simpan aja, saya gantungkan di sini. Okey, dah selesai untuk menyuturkan bau kebab, bau busuk, bau susu masam dalam kita. Okey, dah satu cara lagi. Kita gunakan arang kayu. Masukkan arang kayu dalam bekas. Okey. Senangnya sampai. Letak saya dekat bawah. Dekat bawah. Dia yang arang kayu ni menyerap bau-bau yang tak best dalam kereta. Okey. Ataupun kalau kita malas pakai guna ni, ambil seketul betul-betul orang kayu. Letak dalam ni. Letak dalam bonet kereta. Dah selesai masalah untuk menutupkan bau kereta. Okey. Lepas tu, kita boleh gunakan juga serbuk teh. Tapi yang cantik, yang terbaik, teh yang telah kita ambilkan air dia. Ambil air dia. Bukan teh uncang, teh serbuk. Kita masukkan dalam gelas. Setelah kita minum air dia, hampas teh tu, kita ambil, kita buang air, ada hampas teh dalam, kita masuk dalam bekas, letakkan di dalam kereta, hampas teh. Ataupun kalau ini kos tinggi sikit, dengan teh kos tinggi sikit, campakkan lagi dalam kereta. Satu, dua, tiga. Okey, dia akan serap bau busuk dalam kereta. Dah selesai masalah. Okay. Lepas tu daun limau 50 ni 50 kan 50. Okay. Kita racik daun 50. Ambil daun, jangan letak satu tangkai dalam ni. Kita kena duri-duri ni, duri-duri batang 50 ni. Ambil daun dia. Daun dia ambil, racik daun dia. Wow. Kena duri dia. Dah baru panas ya. Ui, tajam duri ni. Okay. Ambil daun dia. Tajam. Daun dia tajam. Baik, saya potong dengan gunting. Dua dia ada duri dia. Okay. Okay, pelan-pelan kita buat kerja. Okay. Daun limau. Kemudian ambil bekas ni. Sama juga. Kita susunkan daun. Kalau kita rajin, kalau kita tak agak malas, kita ambilkan daun ni. Terus isi dalam ni. Kita letak kat atas dashboard atau kat bawah. Ataupun kalau kita rajin, kita racikkan daun ni bagi terus. Okey, kita racikkan bau dia. Racikkan bau apa ni, daun-daun. Okey. Daun dia kita racikkan. Okey. So,
mudah kita susun 5-6 helai daun. Kita sekali racikan. Okey. Sekali racikan. Cek. Okay. Susun 5-6 helai lagi. Banyak lagi bagus. Lagi cepat selesai kerja. Okey. Kita racikan daun dia. Sayang. Kita racikkan daun dia. Okey. Kita racikkan daun dia. Kompor, kita racik. Okey. Kita racikkan daun. Kita masukkan dalam bekas pensel. Okey. Ataupun bekas ni tadi yang ada daun tadi, kita letakkan di atas dashboard atau di bawah, ataupun kita masukkan dalam bekas pensel. Ya. Dah kemas, dah tak pecah. Kita campakkan saja di mana yang kita nak campakkan. Campak ke belakang pun boleh, campak ke mana saja dalam kereta. Bau daun tu akan menyerap bau-bau yang tidak menyenangkan dalam kereta, dan saya tidak langsung akan menutralkan bau-bau kereta. Ya, yeah? Kereta. Ataupun kita isi dalam bekas macam ni tadi, isi dalam bekas, kita gantungkan di depan. Okay. Telah selesai beberapa hari. Bau masam, bau busuk, bau susu basi ataupun bau-bau yang tidak menyenangkan hilang dalam kita. Barulah selepas itu kita boleh gantungkan pewangi dalam kereta, ataupun kita spraykan kereta dengan pewangi. Okey, cara itu barulah efektif. Okey. Selamat mencuba InfoTip YouTube Dapidola. Bye.